Anh nói kiếm gì? Cái này kiếm gì? Anh nói baby, anh nói baby. Anh nói baby nói mình nông susu. Anak babi ni kan dia pergi ke mak dia. Mak cik nak minum susu segar. Anak babi kata ke mak dia. Mak cik nak minum susu segar. Mak dia kata jangan minum susu segar. Sagi mati. Mak kata ke anak dia jangan minum susu segar. Sagi mati. Eh, anak dia kata, mana mati pula? Cikgu kata, bangui minum susu segar. Jangan minum, mak dia kata. Kalau minum, sakit lagi mati. Pasal apa mati? Anak babi kata kat mak babi. Dia kata dulu, arwah Pak Hang dulu. Minum susu segar lah. Habis tu takkan mati kot? Anak dia tanya. Mati cik, oi. Dia minum susu segar. Takkan tak dan 2-3 kali. Lemu terajang dia. Gedebuk jatuh parit. Mati lemah dalam parit. Jadi jangan makan susu lemu. Mak babi kata. Kerana Pak Ang makan susu lemu dulu lah. Lemu terajang, gedebuk jatuh parit. Lah ni 8 tahun dah mak membujang. Anjing Siam lawan anjing Kedah. Anjing Siam dia bunyi lagu lain. Anjing Kedah dia bunyi lagu lain. Satu hari, anjing ni, anjing Kedah, pi kampung Siam. Biasalah, teko Kedah masuk teko Siam. Teko Siam nyalak. Anjing Siam nyalak, dia bunyi lain. Anjing Siam dia bunyi lain. Dia menyalak bunyi tak sama. Anjing Siam dia menyalak lain. Anjing Kedah menyalak lain. Anjing Kedah masuk kampung Siam. Anjing Siam menyalak. Garang. Dia bunyi. Anjing Siam menyalak. Anjing Kedah balas. Ha? Anjing Kedah lagi dahsyat. Lagi dahsyat. Dia menyalak bunyi.